kena beli sekejap. Ha, baru nampak. Cerah kan? Okay, hari ni Kak Na beli apa nama dia, calculator. Sebab calculator Kak Na hari tu macam mana, entah dia boleh hilang di ditelan bumi. Jadi Kak Na beli yang baru. Jom kita buka. Sorry Kak Na guna tangan. Oh, Kak Na guna tangan kanan. Ni Kak Na dah buka dah tadi. Tapi sekarang Kak Na tak tahu macam nak buka dia. Ha, dia. Hello, you for infinity. Hai. Macam mana dia aku tutup ni? Ha, ni dia. Dia punya, dia ada bahasa Korea. Ni bahasa apa? Bahasa Melayu, bahasa Melayu. Okay, ni dia calculator dia. Sebab tadi adik Ana dah buka kan. Jadi kita unboxing semula. Macam tu. Kiranya. Dia tak nak fokus. Kita buka keluar. Ini. Okay. Sebab kan dah pernah guna calculator dah sebelum. Jadi kena tahu macam nak guna. ABC ni maksud dia per. Contohnya 9. Jadi macam ni. Okay. Shift and off. Sentuh je. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.